Kita ke perkembangan lain. Keadaan keselamatan semasa Himpunan Rakyat Bersatu di Pada Merbok di Ibu Negara hari ini pada keseluruhannya terkawal. Polis mengesahkan tiada sebarang insiden tidak diingini atau laporan berhubung keganasan diterima. Perkara itu disahkan Ketua Polis Kuala Lumpur, Datuk Tajuddin Mat Isa, hasil kawalan keselamatan yang ketat di semua kawasan terlibat. Meski ada peserta berarak di jalan-jalan utama, keadaan dikawal baik pihak polis. Ribuan peserta berhimpun di Padang Merbok yang diterajui Persekutuan Silat Kebangsaan Malaysia, PESAKA, dengan kerjasama pertubuhan-pertubuhan bukan kerajaan. Ia sebagai reaksi terhadap Perhimpunan Bersih 4, 29 dan 30 Ogos lalu bagi menyatakan sokongan terhadap kerajaan. Dalam pada itu timbul beberapa khabar angin yang disebarkan di media sosial, kononnya berlaku kekecohan pada himpunan itu. Kebanyakan peserta sebenarnya dilihat bersemangat menyanyikan lagu patriotik sepanjang perhimpunan berlangsung. Sokongan padu diterjemahkan apabila mereka tidak bertindak seperti para peserta dalam Perhimpunan Bersih 4.0 baru-baru ini. Para peserta turut berselawat ke atas junjungan besar Nabi Muhammad SAW selain berdoa memohon keamanan kepada negara dan kesejahteraan kepada rakyat.